Assalamualaikum. Welcome to Izara Gallery. Okey, hari ni saya nak review satu produk daripada Mr. DIY. Hai, Assalamualaikum. Welcome to Izara Gallery. Okey, hari ni saya nak review satu produk daripada Mr. DIY, iaitu Mr. DIY Premium Stir Fry Pan. Pan ni sangat cantik. Okey, nampak tak? Yang ni katanya nonstick. Nanti saya nak cuba. Okey, kat belakang dia warna orange. Ni ada cop kat sini, DIY Premium. Okay, handle dia. Okay, apa yang ditulis kat sini ialah pan ni non-stick performance, bersaiz 30 cm. Okay, kat belakang ni dia ada tulis apa dia punya instruction. Okay, kat sini stir fry pan marble stone cookware, bersaiz 30 cm. Material dia marble stone. Lepas tu dia punya ni stay cool, apa ni, backlight handle and knob. Maknanya kalau kita masak gunakan pan ni, dia punya handle ni takkan panas. Okay, high thermal conductivity bottom surface. Lepas tu superior non-stick performance, katanya tak melekat lah. Okay, marble coating, easy to cook and clean. Maknanya dia bersalut marble kat sini. Mudah untuk masak dan mudah untuk cuci. Okey, lepas tu care instruction cara menjaga dia lah. Okey, dia kata dekat sini jangan terlalu panas. Maknanya kita jangan panaskan pan kita terlalu panas. Use wooden or silicone only. Maknanya kalau kita nak gunakan pan kita, diwajibkanlah gunakan sudip kayu ataupun daripada silikon untuk mengelakkan cala dalam kuali kita, dalam pan kita ya. Lepas tu masa kita nak cuci tu gunakan span yang lembut supaya tak mudah cala, tak rosakkan material dia lah. Ni permukaan ni tak rosak. Kalau kita pakai brush dawai tu kan, memang confirm pan kita akan rosak. Okey, lepas basuh pan tersebut, keringkan dia. Lepas tu letakkan beberapa drops titik minyak masak ataupun minyak olive oil ke minyak, sebarang minyak masak lah. Lepas tu lapkan dengan tisu di permukaan ni, bagi dia rasa macam season balik lah, macam baik pulih balik kan pan kita. Okey, cantik warna dia. Kat situ saya ada nampak periuk dia, ada saucepan dia yang kecil. Tapi saya nak beli yang besar ni sebab saya nak buat tutorial masak simple-simple. Okay, so anda boleh dapatkan DIY dengan harga RM63 sahaja. Okay, okay, sampai di sini saja review saya. So jangan lupa like, comment, subscribe Izara Gallery. Jumpa lagi di next video. Bye.